Siap sebagai itu. Pasukan bersiap. Tunggu. Mulai. Teruskan. Terus. Selesai. Siap. Gerak. Hormat. Gerak. Tegak. Gerak. Parade. Istirahat di tempat. Gerak. Siap. Gerak. Setengah lengan. Lancang kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Lancang kiri. Gerak. Tegak. Gerak. Hitung. Mulai. Satu, dua, tiga, empat. Bentuk. Hadap. Kanan. Gerak. Lancang depan. Gerak. Tegak. Gerak. Hadap. Kiri. Gerak. Hadap. Serang kanan. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Parade. Periksa kerapian. Mulai. Selesai. Siap. Gerak. Balik kanan. Jalan di tempat. Gerak. Balik. Kanan henti. Gerak. Empat. Langkah ke kanan. Jalan. Tiga. Langkah ke belakang. Jalan. Empat, langkah ke kiri. Jalan. Tiga, langkah ke depan. Jalan. Hadap serong kanan. Langkah tegak maju. Jalan. Jalan. Di tempat. Gerak. Balik. Kanan henti. Gerak. Lari, maju. Jalan. Henti. Gerak. Langkah perlahan maju. Jalan. Timingnya ada ini. Masih dipakai kan? Sudah air. Henti. Gerak. Nyerok apaan dewek ini? Maju, jalan, henti, gerak, balik, kanan, gerak, maju, jalan, langkah tegap, jalan, hormat kiri, gerak, tegap, gerak, langkah biasa, jalan, tiap-tiap baca, dua kali, belok kanan, jalan. Emang bisa gitu. Dua kali belok kiri. Jalan. Putus. Langkah perlahan. Jalan. Langkah biasa. Jalan. Tiap baca. Dua kali. Belok kanan. Jalan. Lari. Jalan. Tiap baca. Dua kali. Belok kiri. Jalan. Don.
langkah biasa. Dan tiap tiap baca dua kali belok kanan. Dan fokus malah menangkap gambar banyak. Ganti langkah. Dan dua kali belok kanan. Jalan. Mana kak? Mana ni? Ada yang sepak tadi. Hadap kiri hati. Gerak. Loncang kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Variasi. Mulai. 4. 3. 2. 1. Siap. Legend of Phoenix. Legend of Phoenix. Melambangkan keabadian. Phoenix rela mati untuk hidup kembali. Bangkit dari keterpurukan. Bangkit. Jangan menyerah dalam suatu keadaan seperti matahari. Buka formasi. Siap, Legend of Phoenix. Kebab sayap Phoenix terbanglah jauh tinggi. Meski harus mati, bagaikan matahari yang datang lalu pergi. Masuk, menyinari. Berjuta janji telah kau suguhkan. Berjuta janji telah kau persembahkan. Tetaplah memberi senyuman dikala kesedihan. Tetaplah menjadi perang dikala kegelapan. Hiduplah dalam keabadian. Cinta. Henti. Gak. Legend of Phoenix. Gua di tengah-tengah sih. Tutup formasi. Siap. Jalan. Gua di kesampingan. Disamakan hatiku. Terluka sempurna. Masalah yang baru. Ini dalam sepenuhnya. Biasa saja. Aku tak apa-apa. Terima kasih. Terbakar 8. Sukses. Selesai. Siap. Gerak. Loncang kanan. Gerak. Tegak. Gerak. Bubar. Jalan. Waktu dihentikan. Demikianlah penentuan.